Assalamualaikum dan salam sejahtera anak-anak murid semua. Berjumpa kembali untuk kita terus belajar mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 4. Tajuknya pada hari ini iaitu Insan Berintegriti. Objektif yang ingin dicapai pada hari ini, cikgu mengharapkan anak-anak murid dapat mendeklamasikan dan menjelaskan maksud saja yang dicetak berwarna. Dengan berdasarkan kemahiran pada hari ini iaitu kemahiran seni bahasa. Untuk pengetahuan anak-anak murid semua, sajak ni kita tak panggil membaca sajak. Kita panggil mendeklamasikan sajak. Antara tokoh penyajak yang terbaik di negara kita antaranya Isamad Said. Kalau lihat dalam gambar ni ada pelbagai cara, ada pelbagai gaya macam mana seseorang itu mendeklamasikan sajak mereka akan mendeklamasikan sajak dengan penuh semangat berdasarkan sajak itu sendiri. Kalau sajak kemerdekaan dengan penuh semangat, kalau sajak tentang peperangan, sajak tentang kematian dan sebagainya dengan nada sedih dan sebagainya. Jadi sajak ni ada satu keistimewanya. Jom kita belajar macam mana mendeklamasikan sajak. Cikgu harap anak-anak murid telah pun bersedia dengan buku teks masing-masing kita akan mendengar bagaimana mendeklamasikan sajak seterusnya kita akan mempelajari apakah maksud sajak berdasarkan saj tajuk sajak pada hari ini iaitu insan berintegriti kawan jujurlah pada diri hadapi cabaran dengan berani untuk menggapai kejayaan usahlah mengambil jalan mudah kawan Ayo, kita bertekad. Usaha berganda menjadi dugaan. Jika gagal, itulah ujian untuk mencapai impian. Kawan, ayo teruskan usahamu. Janganlah lagi membuang masa. Terapkan diri dengan disiplin. Jadilah insan berintegriti. Mari kita bincang apakah maksud sajak. Kawan, jujurlah pada diri, hadapi cabaran dengan berani untuk menggapai kejayaan. Usahlah mengambil jalan mudah. Yang difokuskan pada hari ini ialah untuk menggapai kejayaan, usahlah mengambil jalan mudah. Untuk mencapai kejayaan, usah mengambil jalan mudah. Maksudnya, ini perenggan pertama dia bagi maksud. Untuk mencapai kejayaan, kita perlu bersedia melalui kesusahan. Tidak ada seseorang mencapai kejayaan itu dengan mudah. Pasti, sebab itu dah ada, ada kata-kata hikmat, usaha itu tangga kejayaan. Untuk berjaya, kita mesti berusaha. Kalau kamu lihat, pelajar-pelajar yang cemerlang khususnya semasa SPM, bila ditemu ramah, membuat ulang kaji, pergi kelas tambahan, pergi kelas tuition, membuat latihan, fokus ketika belajar dan sebagainya untuk mencapai kejayaan mesti ada usaha. Tidak ada jalan mudah. Tak ada pelajar yang berjaya, saya tidur banyak. Saya main game dan sebagainya. kita orang itu rangkap pertama. Untuk mencapai kejayaan, usahlah mengambil jalan mudah. Ini latihan untuk kamu. Rangkap kedua, boleh cuba buat sekarang terlebih dahulu. Begitu juga, ini rangkap ketiga. Murid-murid dikenaki memberikan maksud berdasarkan kataan yang diwarnakan. Mari kita bincang jawapan bagi rangkap kedua dan rangkap ketiga. Kita lihat dulu sekali imbas apa maksud bagi rangkap kedua. Kawan, ayuh kita bertekan usaha berganda menjadi dugaan. Jika gagal, itulah ujian untuk mencapai impian. Kita fokus pada baris keempat dan baris kelima tu. Jika gagal itulah ujian untuk mencapai impian. Apa maksudnya? Kegagalan ialah halangan yang perlu ditempuh untuk berjaya. Yang ada kata, kegagalan ialah halangan yang perlu ditempuh untuk berjaya. Untuk seseorang itu berjaya, pasti ada halangan, ada cabaran yang perlu kita hadapi untuk menjadi seseorang yang berjaya. Contohnya sebagai murid, kita mungkin pernah gagal Ha, daripada gagal kita dapat markah yang lebih baik. Contohnya dapat E, kemudian dapat D, ha, dapat C, B, akhirnya A. Walaupun dah tak ada peperiksaan, khususnya kamu, murid sekolah rendah maupun sekolah menengah, fokus kepada PBD. PBD 1, 2, 3, sampai lah 6. Sasaran kamu, PBD 6. Jadi, jika gagal, itulah ujian. Jangan cepat putus asa. Belajar daripada kegagalan. Orang yang berjaya, pasti satu ketika dia pernah gagal terlebih dahulu. Tengok pula rangkap ke rangkap ketiga. Kawan, ayo teruskan usahamu. Jangan lagi janganlah lagi membuang masa. Terapkan diri dengan disiplin. Jadilah insan berintegriti tinggi. Dia fokus pada apa? Janganlah lagi membuang masa. Terapkan diri dengan disiplin. Dia fokus pada baris ketiga dan baris keempat. Apa maksudnya? Kita perlu segera menjadikan diri lebih teratur. Untuk berjaya, seseorang itu perlu ada disiplin diri. Ha, dia kata tu, jangan buang masa. Ha, macam kamu sekarang ni, banyak masa di rumah dan sebagainya. Fokus belajar, buat latihan. Walaupun bukan di sekolah. Ha, bukan fokus tidur, fokus menonton televisyen, bukan fokus pada main game. Tapi fokus pada gunakan masa yang kamu ada untuk kamu belajar. Daripada apa yang kita belajar berkaitan dengan sajak tadi, dan berikan penjelasan maksud, cikgu bagi dalam bentuk bergambar, supaya kamu lebih faham. Kamu tengok sini, usaha tangga kejayaan. Kamu tengok, seseorang itu nak berjaya, dia mesti akan melangkah setapak demi setapak. Akhirnya, dia akan sampai ke puncak kejayaan. Sama juga orang mendaki gunung. Ha, mesti, dia tak akan pada hari pertama dia pergi, dia terus sampai ke atas. Hari pertama dia pergi, dia dapat sikit. Kemudian dia sakit, dia tak mampu dan sebagainya. Tetapi dia terus berusaha, dia akan sampai ke atas. Kita tak pernah dengar lagi kata-kata Hikmat. Lift usaha apa? Lift kejayaan tak ada. Ah dia kata usaha tangga kejayaan. Dia tak kata usaha lift kejayaan. Ah kalau lift kamu tengok naik 80 tingkat, zoom sekejap saja. Hanya beberapa saat saja dah sampai ke atas. Tetapi usaha tangga kejayaan. Ibarat kamu darjah 1 sampai darjah enam tekatan 1 sampai tekatan 5. Biar kita berusaha. Lihat pula gambar ini dengan kata-kata hikmah dia. Masa itu emas. Kamu biasa dengar masa itu emas. Ada kalanya masa itu lebih berharga daripada emas. Kalau kamu sekarang dah 4, kamu tak boleh ulang masa kamu dah jah tiga. Alam menyesallah aku semasa BDPR ni tak belajar bersungguh-sungguh. Bila dah masuk ke sekolah, kamu tak boleh undur balik. Okay, emas, kita nak beli emas, mungkin kita boleh kumpul, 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 kumpul. Akhirnya mungkin ada rezeki satu hari kita boleh emas. Tapi masa kita tak boleh beli. Tapi ibarat dia kata masa tu emas. Maksudnya masa tu beramat berharga. Jadi hargailah masa yang kamu ada. Allah kurniakan kepada kita 24 jam sehari. Manfaatkan ada masa belajar, ada masa bermain. Ada masa kita tidur, ada masa kita beribadah. Setiap hari itu mesti ada. Jangan kamu main game saja sebab ingat ada orang meninggal dunia kerana main game. Di negara kita, kamu cari siapakah orang yang bermain game sampai 16 jam sehari sampai meninggal dunia. Kesimpulan apa yang kita pelajari sebentar tadi. Seorang insan yang berintegriti haruslah mempunyai sikap yang jujur dan berani menghadapi cabaran. Untuk mencapai kejayaan kita perlulah sabar dan bersedia melalui kesusahan. Kita haruslah bertekad dan berusaha untuk berjaya. Berdisiplin, tidak membuang masa dan tabah menghadapi dugaan. Itu saja yang cikgu nak kongsikan bersama kamu pada hari ini. Cikgu harap kamu dah tahu bagaimana nak mendeklamasikan sajak dan mencari makna sajak. Jumpa lagi bersama Cik Guzul. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye.